Laporan Ketua Audit Negara LKAN mengenai penyata kewangan agensi persekutuan tahun 2022 yang dibentangkan di Dewan Rakyat hari ini mengemukakan 16 syur kepada agensi persekutuan bagi tujuan penambahbaikan. Ketua Audit Negara Datuk Wan Suraya Wan Mohd Razi berkata, syur itu antaranya Ketua Agensi Persekutuan hendaklah mengemukakan penyata kewangan untuk diaudit mengikut tempoh ditetapkan dan memastikan geran dibelanjakan mengikut tujuan dalam tempoh ditetapkan. Selain itu, mengkaji semula penubuhan syarikat subsidiari yang dormant mengalami kerugian dan tidak memberi pulangan sewajarnya. Setakat 11 Januari lepas, sebanyak 140 daripada 144 penyata kewangan agensi persekutuan bagi tahun 2022 telah dikemukakan untuk pengesahan Ketua Audit Negara. Agensi persekutuan yang lemah dari segi penyediaan penyata kewangan juga diberi perhatian dalam LKAN kali ini, terutama yang mendapat sijil Ketua Audit Negara dengan pendapat diubah suai bagi tempoh 3 tahun berturut-turut, iaitu dari 2020 hingga 2022.